dah sampai. Semua boleh naik anak murid kemnaran boleh naik. Tak sabarnya. Ye, jom kita pergi. Dey kita nak ke mana ni? Ah, ha, itulah ke mana sebenarnya. Kan kita semua nak pergi zoo. Haiya, itulah korang tidur lagi. Hari ini kita melawat ke Zoo Negara untuk belajar tentang rantai makanan dan siratan makanan. Sebelum kita belajar tentang rantai makanan, kamu semua tahu tak aliran tenaga dalam ekosistem? Tak tahu cikgu. Murid-murid, cahaya matahari ialah permulaan kepada rantaian makanan. Dengan cahaya matahari Tumbuhan dapat menjalankan proses fotosintesis dan menghasilkan makanannya sendiri. Dari sinilah rantaian makanan bermula. Rumput boleh menjalankan proses fotosintesis. Sebab itu rumput adalah pengeluar. Maknanya pengguna primer ialah haiwan herbivor lah kan seperti belalang. Sebab belalang makan tumbuhan. Herbivor tu kita lah kan Sebab kita makan sayur-sayuran Ke macam coklat tu apa Coklat tu kan tumbuhan Ish kamu ni Gopal main-main lah Herbivore tu haiwan yang makan tumbuhan je Kita manusia makan daging dan sayur-sayuran Ataupun kita panggil sebagai omnivore Oh macam tu Jadi rumput sebagai tumbuhan Iaitu pengeluar Dimakan oleh haiwan herbivore seperti belalang Iaitu pengguna primer Ha, betul tu Yaya. Tapi belalang juga ada pemangsa haiwan karnivor seperti katak. Katak adalah pengguna sekunder. Ha? Katak makan belalang? Iya, katak memang makan belalang kerana katak adalah pemangsa kepada haiwan-haiwan kecil seperti belalang tadi. Macam tu kah? Haiwan tertier adalah seperti ular yang merupakan pemangsa yang memakan haiwan sekunder seperti katak tadi. Ular berenang untuk mencari mangsanya dan habitat ini biasanya berdekatan dengan habitat katak. Ular boleh berenang. Hari ini baru saya tahu cikgu. Wow. Oh, katak tu dimakan oleh ular rupanya. Eh, uh, tak sangka. Walaupun ular berada dalam kumpulan haiwan terpier ular juga ada pemangsa. Haiwan yang makan ular adalah burung helang. Bobo boy, tengok tu. Mana? Tu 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 tolong aku, Bobo boy, Ah, tolong saya apa? Buruhlah makan ular we. Asyik baik tak serang aku. Hai, ular punya hebat pun jadi makanan helang. Hmm, tak sangka. Ular pun dimakan oleh helang. Cikgu, cikgu, kalau haiwan itu mati ya ah, dan tak sempat dimakan oleh haiwan lain, apa jadi pada haiwan tu? Bangkai haiwan tersebut akan melalui proses penguraian. Pengurai adalah organisma yang menguraikan haiwan dan tumbuhan mati kepada benda-benda yang lebih ringkas. Hubungan ini dikenali sebagai saprofitism. rantai makanan bermula dengan rumput dimakan oleh belalang belalang dimakan oleh katak katak dimakan oleh ular dan ular dimakan oleh helang jadi jika semua hidupan mati maka berlakunya proses penguraian Siratan makanan merupakan gabungan lebih daripada satu rantai makanan dalam sesuatu ekosistem. Padankan istilah dengan penerangannya yang betul ha, Inilah padanan jawapan yang betul Terbaik Hai, dengar sini soalan baik-baik antara berikut yang manakah dikategorikan sebagai pengguna sekunder? Jawapannya adalah A. Belalang Tanya Tanya siapa yang jawab dengan betul Bijak seperti saya Soalannya Antara berikut Yang manakah dikategorikan sebagai pengguna tertia Jawapannya adalah B dan C Helang dan ular So easy ya Sila bina rantai makanan dengan betul. Jawapannya adalah Rumput dimakan oleh belalang. Belalang dimakan oleh katak. Katak dimakan oleh ular. Dan ular dimakan oleh helang. Maka terbentuklah rantai makanan yang lengkap. Ayuh murid-murid Cerakikan setiap organisma menjadikan siratan makanan dengan betul Apakah yang akan berlaku kepada populasi katak Jika populasi belalang menurun secara mendadak Jawapannya adalah B Populasi katak akan menurun kerana kekurangan makanan Jadi wahai anak muda Cikgu Papa ada soalan yang jika populasi ular meningkat di suatu ekosistem, apakah yang mungkin berlaku kepada helang sebagai haiwan pemangsa puncak? Jadi, jawapannya ialah... D. Populasi helang meningkat kerana lebih banyak makanan tersedia. Tahniah anak murid kebenaran.